ونبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أين وصلنا؟ قل هو الذي أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. ويقولون dan mereka berkata, dan mereka berkata, mata hadzal wa'd, bilakah hadzal wa'd, mana wa'd ini, janji apa? Janji dibangkitkan di akhir. Untuk apa? Diberi balasan. In kuntum sadiqin, sekiranya kamu benar. Ini perkataan siapa? Ini hikayatan an qaul kuffar, qaul musyrikin. Maka mereka berkata, orang yang ingkar hari kebangkitan, orang yang ingkar hari kiamat, orang yang tidak percaya kehidupan selepas mati. Mereka berkata, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Maka mereka berkata, bilakah yang dijanjikan? Sekiranya kamu benar, bila? Okay. Jadi yaitu mata yakunul hasyr, bilakah yakunu adalah keadaan hasyru apa? Hari dikumpulkan, dibangkitkan, dikumpulkan. Wal jaza'u, dan pembalasan. Hari dikumpulkan, hari dibalas. Alladhi, yang ta'idunana bihi, kamu janjikan kami dengannya. Bihi, dengannya. Dengan apa? Dengan al-hasyru wal jaza'. In kuntum sadiqina, in kuntum, sekiranya adalah kamu, wahai orang beriman. In kuntum sadiqina, benar. Sadiqina, ini apa? Khabar kana. Isim dia mana? Dhamir antum. Itu isimnya. Sebab tu antum ni apa? Antum itu kuntum apa? Dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli isim kana. Sadiqina yalla. كيف نعرف الصادقين؟ خبر كان منصوب وعلى نصبه ماذا؟ الياء لأنه لماذا؟ جمع مذكر سالم. فيما تخبروننا به, pada apa? Fil ladzi ma mausulah. Fima, pada apa? Tukhbirunana bihi, kamu memberitakan kepada kami, kamu memberitahu kami, bihi, dengannya. Min maji'is sa'ati, daripada kedatangan kiamat.
wal hasyri, dan hari dibangkitkan. Wa hadza, dan ini penyataan wa hadzal kalam, wa yaquluna mata qauluhum hadza, wa hadza ay wa hadzal qaul istihza'um minhum. Istihza, olok-olok, mempersenda-sendakan daripada mereka untuk apa? Untuk orang beriman. Nanti Allah sebutnya, dia akan sebut. Okey. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Cuba tengok Allah sebut ayat ni. Qul huwallazi dzara'akum, katakanlah dialah Allah. Dialah Allah. Qul huwallazi, dialah Allah. Zara'akum. Okay. Mana zara'akum? Menciptakan kamu. Wa katsarakum, membanyakkan kamu. Ingat ha? Allah cipta kita. Qul huwallazi zara'akum. Zara' di mana? Khalaqa wa katsara. Dia mencipta, kemudian dia memperbanyakkan manusia. Kita menjadi makhluk yang sangat banyak. Kita menjadi makhluk yang sangat banyak. Okey, sebab tu golongan anti vaksin dia mengatakan apa? Program vaksin sekarang ni merupakan apa? Satu konspirasi untuk mengurangkan jumlah penduduk dunia. Ini apa? Teori konspirasi. Okey, golongan anti vaksin ni dia kata apa? Okey, golongan anti vaksin ni dia kata apa? Vaksin ini mereka paksa vaksin untuk apa? Untuk mengurangkan populasi apa? Populasi ataupun jumlah bilangan penduduk dunia. Allah sebut Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Katakanlah dialah Allah mencipta kamu, kemudian dia yang membanyakkan kamu. Wa dzarkum, kita jadi umat yang banyak. Okey, wa khalaqa minha zawjaha, dan dialah Allah. Dan dialah Allah minha zawjaha. Okey. Wa batha minhuma, dialah Allah khalaqa wa ja'ala minha zawjaha, dia menciptakan daripada Adam itu zawjaha, pasangannya. Siapa pasangan dia? Hawa, ibu kita Hawa. Wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa, dia menjadikan banyak lelaki dan banyak perempuan. Allah sebut ayat lain, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, kemudian dia jadikan kita pula banyak ini syu'uban, berbangsa-bangsa, wa qabaila, dan berkabilah, bersuku-suku, berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Sebab tu ulama kata mula terjadi bangsa ni apa? Selepas zaman Nabi apa? Waktu Nabi Nuh alaihi salam. Anak dia apa? 3 orang. Sam, lagi siapa? Ham, seorang lagi apa? Yafis. Sam berada di tengah-tengah bumi. Sam bin Nuh alaihi salam, dia di tengah-tengah bumi. Iaitu orang apa? Orang Arab dengan orang Eropah. Hidung mancung, kulit putih kemerah-merahan. Sam. Sebab tu bahasa Arab, bahasa Hebrew kita kenali sebagai apa? Bahasa Semitic. Semitic language. Sebab tu bahasa Yahudi dengan bahasa Arab bukan jauh sangat. Kalau bahasa Arab Assalamualaikum, bahasa Yahudi apa? Shalom mekhu. Shalom mekhu. Sebab tu Ustaz tengok di Batu Telaga Megah kan ada nama gereja Shalom kan? Betul 3 kan? Ada Shalom tu maknanya salam. Okey. Shalom mekhu. Shalom mekhu. Okey, salam. Bahasa dia tak jauh juga. Dia kata bahasa Semitic. Okey, tengah dia itu siapa? Sam bin Nuh alaihi salam. Di sebelah barat bumi ini pula siapa? Keturunan Mada. Had. Oh iya. Okey.
Okey, di sebelah barat bumi ni siapa? Keturunan Ham bin Nuh alaihi salam. Macam mana ciri fizikal mereka? Kulit hitam, rambut kerinting. Kulit hitam, rambut kerinting. Itu keturunan Ham. Okey, orang apa? Orang Afrika. Kemudian keturunan apa? Yafis bin Nuh alaihi salam. Kulit putih kekuningan, mata sepet. Siapa tu? Cina, Jepun, Korea dan Helmi. Oh, mana boleh? Bukan itu Allah bagi bangsa kita. Kau ni ketawa Syed Azudin. Okey, mana ada keturunan apa? Keturunan Yafis. Tapi hidung dia mancung. Keturunan apa tu? Itu keturunan Sam. Makna Helmi ni ada campur apa? Yafis campur dengan Sam. Okey, mungkin Ayub bercampur dengan Ham. Boleh. Okey, Yafis. Pakcik Gana ada juga dia tu, Yafis tu. Okey, dah. Jadi kita sekarang dia kata asalnya 3 tu. Bahasa. Okey, wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Aiman. Huna. Ya Allah, fa ana qul anta huna. Ana zaman qul anta huna. Aiman huna. Okey. Jadi sebab tu dia kata apa? Yang orang anti vaksin ni. Okey. Dia kata itu sekarang ni pandemik semua ni. Dia kata apa? Tujuan dia apa? Untuk nak mengurangkan jumlah penduduk dunia. Okey. Tapi sekarang ni ingat ya, dalam kita sebut ini konspirasi anti vaksin, konspirasi, tapi ingat ya, setengah benda ada hakikatnya. Contoh saya sebut penggunaan perkataan norma baru. Perkataan norma baru ini memang ada dalam akidah Yahudi. Itu tak ada nafikan. Sebab saya tunjuk kan buku apa? Buku Al-Yahud Ibarat Tarikh. Kemudian kematian beramai-ramai. Kematian akan berlaku, kematian beramai-ramai ini pasti akan berlaku. Mautani, kematian Rasulullah sebut akan berlaku kematian beramai-ramai. Makna kematian berlaku beramai ini macam apa? Dia panggil apa hadis tu? Subhanallah, istilah dia tu. Kakhsil ghanam. Dia kata dia akan berlaku kematian Rasulullah. Ibaratkan kematian tu, dia akan keluar cecair daripada hidung macam kambing ni. Penyakit tu dia asalnya kambing. Kambing, binatang ternakan kena penyakit itu, dia meleleh keluar hingus. Kemudian dia meleleh terus jatuh, rebah. Dia jatuh. Mautani. Setengah ulama kata mautani itu pada sirah mubalaghah, makna kematian yang sangat dahsyat. Sebab mayitun kan? Dia kata mayitun itu isim fa'il kan? Mata yamutu fa huwa mayitun. Ini mautan atas wazan fa'lan. Mana fa'lan, Rahman, sangat-sangat pengasih. Ingat kita panggil isim fa'il. Setengah ulama sebut mautan, Rasulullah sebut mautani, satu kematian yang sangat dahsyat. Makna bukan mati biasa, mautan. Atas wazan, setengah ulama itu adalah isim fa'il, sirah mubalaghah isim fa'il. Macam apa azan wala? Fa'lan, Rahman, yang maha pengasih. Makna dia sini mautan ini kematian yang sangat dahsyat akan berlaku. Tapi bila Rasulullah tak sebut bila. Yang kita tahu pasti, setengah ulama kata ta'un imwas dulu. Tapi kata setengah ulama kata kalau kita kata ta'un imwas saja, dia tak seluruh dunia. Dia hanya kawasan Syam saja. Faham tak? Tapi Rasul sebut ni mautan, satu kematian yang sangat dahsyat. Dia akan berlakunya mautul faj'ati, mati secara tiba-tiba. Tapi bila ingat kematian beramai-ramai, jangan kata teori konspirasi ya, itu hadis Rasulullah. Akan berlaku kematian beramai-ramai, jangan kata teori konspirasi. Ini Rasulullah sebut. Cuma ulama berbeza. Setengah kata apa? Setengah kata ta'un imwas dulu. Ulama kata kalau itu kematian begitu telah berlaku. Lagipun itu hanya berlaku di mana? Di Syam. Di Hijaz, Mekah, Madinah tak berlaku. Di Iraq tak berlaku. Dia hanya menyerang kawasan Syam saja.
Faham tak? Okey, kalau kata yang menyuruh juga, macam tahun apa? Tahun 448 Hijrah, tahun 748 Hijrah, dua tahun yang besar kan? Okey, mati berapa lama? Sebab tu, kata ni satu maknanya, ini berlaku dua sudah. Tapi satu yang dahsyat makna dia, kalau ini hadis ni, mautani, makna kematian yang sangat dahsyat yang tidak pernah berlaku sebelum ni. Wallah, macam mana? Wallah alam lah. Tapi ingat kematian besar-besaran jangan kata konspirasi, sebab itu Rasulullah sebut. Faham tak? Okey. Jadi kita sebut apa tadi? Golongan apa? Anti-vaksin ni. Dia kata apa? Untuk mengurangkan populasi, sebab yang paling bagi banyak manusia ni Allah. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Qul huwallazi dzara'akum. Tapi sekarang ni pun Ustaz, kadang-kadang Ustaz pelik juga sekarang kan. Dua saja kita. Sama ada kau pro vaksin ataupun anti vaksin. Tak ambil vaksin, tak kira apa alasan kau. Aku takut benda tu haram, aku takut jarum, aku takut apa, aku tak yakin betul lagi. Semua apa alasan, semua dianggap anti vaksin. Ini itu salah satu ciri norma baru, New World Order. Perkara ini dia tidak ada jalan tengah. Kita dalam Islam pun, orang itu kalau dia tak peluk Islam, adakah kita kata dia anti-Islam? Adakah kita sebut anti-Islam? Tak. Sebab kita ada apa? Kita sebut ahli zimmah. Mana ahli zimmah ni? Orang kafir, biarpun dia tidak memeluk Islam, tetapi dia tidak memusuhi umat Islam. Sebab Allah sebut, la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah tak larang untuk kamu buat baik untuk orang yang tidak memerangi kamu beragama kamu. Mereka tak anti kamu. Allah tak larang kita buat baik. Sebab tu, orang bukan Islam pun, kalau dia tak peluk Islam, kita tak kata dia anti-Islam. Sebab tu kita ada istilah apa? Kafir harbi dan kafir zimmi. Kafir zimmi ini yang tidak memusuhi Islam, yang sanggup hidup bersama umat Islam. Yang anti-Islam ni kita sebut apa? Musuh Islam ni kafir harbi, tak musuh Islam. Tapi sekarang ini kau enggan disuntik, terus dianggap sebagai anti-vaksin. Ini sebenarnya itu adalah ciri-ciri New World Order. Sebab ingatkah, kamu tak hidup lagi waktu tu. Ustaz ingat kan, waktu selepas serangan WTC, dua bangunan Amerika yang runtuh tu, apa Presiden waktu tu Bush kan? Presiden Bush cakap, with us or against us. Dua saja. With us, kamu bersama kami memerangi Taliban, memerangi pengganas-pengganas ni, atau against us, ataupun kamu milih untuk menentang kami. Tidak ada tengah-tengah. Nampak kan? Begitu juga Dajjal. Sama ada kau ikut dia ataupun kau dia anggapmu musuh dia. Itu saja. Faham kan? Sebab apa? Kalau kita belajar sejarah Yahudi, mereka bawa itu. Makna dia sampai peringkat nanti, sebab sebut New World Order, norma baru hidup. Makna nanti dibawa apa? Kebaikan, apa mereka putuskan sebagai kebaikan, itulah kebaikan. Kejahatan, apa mereka putuskan sebagai kejahatan, itulah kejahatan. Contoh, mereka kata judi itu tak apa. Sebab apa? Untuk apa? Untuk menghilangkan rasa tension. Untuk apa? Untuk ekonomi. Jadi semua kena kita tak apa. Faham tak? Menentang bererti menentang norma kehidupan, nilai kehidupan manusia. Faham tu? Okey, jadi kita balik sini. Allah sebut, sebab tu kadang-kadang ini teori konspirasi dalam kita apa? Melawan golongan anti-vaksin ni, jangan sampai peringkat kita apa? Telajak melawan sunnah. Nak melawan anti-vaksin ni kan, sampai telajak melawan sunnah. Sedangkan apa yang anti sebut, setengahnya, bukan semuanya, setengahnya, bukan semua. Sebab anti-vaksin ni banyak barat teori konspirasi ni. Tapi ingat, setengahnya ada dalam sunnah. Ada dalam sunnah. Okey. Jadi dia kata sini,
Huwallazi khalaqakum. Sebab tu Ustaz kata yang apa? Mauta ni, kematian akan berlaku, kematian beramai-ramai. Sebab apa? Rasul sebut, dia akan keluar apa? Daripada hidung dia macam apa? Macam kambing mati tu. Okey. Ai khalaqakum wa kassakum fil ard. Jadi Allah kan, tengok sini. Allah dia cipta kita. Dia cipta kita. Kemudian dia banyakkan kita. Huwallazi dzarakum fil ard. Huwallazi dzarakum fil ard. Dialah mencipta kamu kena bagi dia ramai. Ingat tak? Selepas Allah jadikan kita ramai-ramai, ingat tak? Dia jadikan kita ramai-ramai, banyak kita. Dan setiap seorang dia telah sediakan rezekinya. Jangan kita takut dalam hidup ni. Bodohlah orang yang takut tentang rezekinya. Bodohlah orang yang takut rezekinya. Bodohlah orang yang takut rezekinya. Sebab Allah sebut, Huwallazi dzarakum fil ard. Dialah mencipta kamu dan membanyakkan kamu. Allah bagi banyak. Dan dia telah sediakan rezeki yang cukup untuk kita semua. Hanya orang kafir, orang munafik saja yang apa? Yang buat apa? Pengawal penduduk tu. Okey, had populasi manusia. Macam Cina dulu, setiap keluarga mesti seorang anak saja. Takut apa? Takut negara tak mampu menampung keperluan makanan mereka. Had kelahiran. Itu orang kafir. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Bodohnya hanya orang kafir, orang munafik. Hanya orang kafir, orang munafik. Hanya orang kafir, orang munafik yang bimbang dengan rezeki. Sebab apa? Allah sebut. Dia sebut, Qul huwallazi dzara'akum fil ard. Dialah mencipta kamu dan dia menjadikan kamu ramai. Sebab apa? Sebab dia sediakan setiap seorang rezekinya. Sebab Allah sebut, Inna ruhal qudsi qad nafaqa fi ruhi fi nafsi annahu lan tamuta nafsun. Sesungguhnya ruhul qudsi, iaitu Jibril alaihi salam, telah meniupkan dalam jiwaku, sesungguhnya lan tamuta, tidak akan mati nafsu satu jiwa pun ya Allah, jadi terlampau ramai ini, hatta tastakmila rizquhu, sehingga sempurna rezekinya, sempurna makanan yang dia makan di kehidupan dunia ini, minuman yang diteguk di dunia ini, wa ajalu, masa yang Allah tetapkan. Qul huwallazi dzara'akum. Dia sebarkan kita di muka bumi ini. Jadi kita banyak. Dia jadikan kita banyak. Kemudian Allah sebut apa? Allah tanya lagi. Sebab tu orang beriman tak pernah takut dengan rezeki. Allah sebut apa? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Adakah mereka yang membahagikan rahmat Tuhanmu? Adakah mereka yang membahagikan rahmat Tuhanmu? Adakah mereka memberi rezeki kepada kamu? Allah tanya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Nahnu qasam bainahum ma'ishatahum fid dunya. Benar, qasam bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah sebut nahnu qasamna bainahum. Kami yang bahagikan kehidupan mereka. Dalam ramai-ramai ini Allah bahagikan rezeki. Ini Allah bagi lebih sikit. Ini Allah bagi sederhana. Ini Allah bagi kurang. Ini Allah bagi lebih. Nahnu qasamna bainahum ma'ishan fil hayatid dunya. Allah sebut kamilah yang bahagikan kehidupan antara mereka. Ini Allah jadikan sumber rezekinya di laut. Ini Allah jadikan sumber rezekinya di daratan. Ini Allah jadikan sumber rezekinya di pertanian. Ini Allah jadikan sumber rezekinya di apa? Di perikanan. Ini Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ini pula Allah jadikan rezeki dia hari-hari orang hantar. Orang hantar rezeki dia. Macam mana? Macam ustaz lantahan dulu.
Tak payah bekerja, tak payah buat apa. Duduk hafal Quran saja. Jam 8 bunyi loceng, hantar sarapan pagi, berhenti sarapan. Ulang balik hafal Quran. Jam 12, datang makanan, makan tengah hari, makan, baring tidur dulu. Okey, sudah makan, baring. Jam 2 ulang lagi, sambung sampai jam 4. Okey, jam 4 nanti apa? Habis riyadhah sikit, jam 6 tekan loceng, hantar makanan, makan lagi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah sebut kami yang bahagikan antara mereka kehidupan mereka dunia ini. Sebab tu saya kata, hanya orang jiwanya orang kafir kepada Allah, jiwanya kafir kepada Allah, jahil tentang sifat Allah, jahil tentang keagungan Allah, jahil tentang rahman Allah. Ini saja orang yang bimbang dengan rezekinya. Faham tu? Orang beriman tidak pernah bimbang dengan rezekinya. Sebab Allah sebut nahnu qasamna, itu dhamir lagi. Nahnu dhamir apa? Dhamir munfasil. Qasamna dhamir muttasil lagi. Kami. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kami bagi kehidupan. Sebab tu orang beriman tidak pernah risau dengan rezekinya. Dia risau apa? Orang beriman satu je dia risau. Apa dia risau? Dia risau Allah tak redha pada dia. Itu dia risau. Sebab tu Rasul sebut, man kana hammuhu hamman wahidan hamma mardatillah. Man kana hammuhu, sesiapa yang adalah kerisauannya, kebimbangannya. Man kana hammuhu, kerisauannya, kebimbangannya. Hamman wahida, satu tidak risau. Apa? Hamma mardatillah, kerisauan kepada keridaan Allah padanya. Dia risau Allah tak redha padanya. Kafahullahu humumad dunya wal akhirah. Allah mencukupi baginya kerisauan, kebimbangan, kegelisahan di dunia dan di akhirat. Sebab tu ingat saya sebut, kalau kita nak buat apa sih kita buat? Kita yakin ini hadis kata begini, Quran kita teruskan. Tiba-tiba kita ragu. Halal tak halal? Halal tak halal? Kita istikharah dulu. Istikharah. Solat hajat, minta Allah petunjuk. Hati rasa lapang, Allah redha, teruskan. Tak redha, takut Allah tak redha, berhentikan. Sebab tu sekarang orang risau sebab apa? Mengapa sekarang ramai yang risau, ramai yang gelisah? Sebab kita berada hidup kemurkaan Allah. Rumah kita beli secara hutang. Hutang riba. Kereta kita beli hutang secara riba. Betul. Rumah hutang secara riba, kereta hutang secara riba. Kita tak risau. Allah tak redha dengan kita. Sedang Allah sebut apa? Allah sebut, fa illam tantahu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Kalau kamu tidak berhenti daripada riba ini, fa illam tantahu, itu pilih. Fa illam tahu, okey. Kalau kamu tak berhenti, fa'dhanu biharbin, kamu kita tak berhenti pada riba ini. Rumah beli riba, kereta beli riba. Ini dua benda ni lah. Jadi apa? Syaitan dalam kehidupan kita. Rumah cara riba, kereta cara riba. Jadi fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih, maka perisytiharan perang. Allah isytihar perang. Macam mana nak aman kita? Fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih, maka pesan perang daripada Allah dan Rasulnya. Waktu itulah hidup kita dalam kegelisahan. Kita waktu itu hidup kita kegelisahan. Kita akan menjadi hamba kepada orang lain. Kita bukan lagi hidup di atas keyakinan kita. Kita bukan lagi hidup di atas prinsip kita. Tetapi kita hidup di atas ketakutan. Ni kalau aku buat begini, dibuang kerja aku, nah rumah aku lagi, macam mana nanti digadai, dilelong, ditarik, kereta aku ditarik. Faham tak? Ni kalau aku dibuang kerja, aku dibuang kerja. Okey, kalau buanglah kerja, apa masalahnya? Buanglah kerja. Ustaz dibuang kerja juga lah tahun 2000. 10 tahun sudah tak ada kerja apa? Alhamdulillah. Sehat lagi. Bukan tak cukup makan. Risau pula terlebih makan. Takut apa?
Takut bondek. Faham tak? Buanglah kerja, apa masalahnya? Buanglah, nak buang. Okey. Nah, dibuang. Hantar surat berhenti kerja, berhentilah, apa masalah? Allah sebut, nahnu qasamna bainahum ma'isyatum. Kami yang bagikan antara mereka kehidupan mereka. Faham tu? Sebab tu kita jiwa kita tawakal pada Allah. Ingat Allah ingat ya. Dia bagi rezeki ni. Kadang-kadang ingat ya. Setengah manusia kita pandangnya rezeki. Jangan kita pandang rezeki pada duit ringgit dah. Jangan pandang pada harta benda. Kita ada selera makan rezeki. Anak-anak kita semua beradab rezeki. Isteri kita, rumah tinggal kita aman rezeki. Faham tak? Rumah tangga kita aman rezeki. Kita hidup gembira dengan kawan-kawan. Kehidupan kita segembira. Buat ibadat gembira rezeki. Berapa ramai kaya raya. Okey, kaya raya. Tapi nak makan, aku makan lauk tak boleh ustaz gaut. Daging tak boleh ustaz, darah tinggi. Daging tak boleh. Telur goreng tak boleh, kolesterol. Habis apa makan? Ikan tulai rebus, masak lohok-lohok. Dengan serai ya, itu saja aku boleh makan. Masak apa lohok? Makan lauk tak boleh. Nah, nak makan lauk, udang, sotong semua tak boleh. Sebab apa? Gaut. Daging tak boleh, darah tinggi. Ini telur tak boleh, kolesterol. Habis apa makan? Ikan tulai, masak lohok-lohok. Yang sekilo berapa? RM3. Faham tak? Rezeki Allah bagi. Okey. Berapa ramai orang yang Allah bagikan kelebihan di dunia dia, tapi malam tak boleh tidur. Malam tak boleh tidur. Macam mana selesai masalah ini kan? Yang orang yang Allah jadikan dia hidup dia, sebab sebut Allah sebut apa dalam Quran apa? Allah sebut okey, faman khuddira alaihi rizqu. Siapa yang kami sempitkan sikit rezekinya. Bukan Allah bagi ada rezeki, tapi Allah bagi sempit sikit. Dia terpaksa berhempas pulas. Dari pagi kerja, berhenti solat zuhur, petang kerja lagi. Tapi pendapatannya hanya cukup untuk makan dan untuk beli makanan untuk keluarganya hari itu saja. Tapi lepas makan, tidur, nampak nyenyak betul. Sedap tidur dia. Bangun sihat lagi. Yang ini tak boleh tidur. Sebab tu, itu Allah bagi ingat itu rezeki Allah. Jangan sebab tu letak hati kita. Kita yakin dengan kebijaksanaan Allah. Letak di hati kita. Letak hati kita. Allah pada ciptakan muka bumi ini, satu dia janji pada kita. Rezeki kita dia akan sempurnakan. Allahumma syahad. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Itu ingat faham tu? Okey. Wa qul innamal ilmu 'indallah. Okey. Qul innamal ilmu 'indallah. Katakanlah innamal ilmu 'indallah. Sungguh ilmu itu di sisi Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Soalan, adakah wajib ke atas isteri? Mana? Assalamualaikum Ustaz. Soalan, adakah wajib ke atas isteri mentaati suami dalam pengambilan vaksin? Dan bagaimana pula suami melarang isteri daripada mengambil vaksin? Adakah hal ini tidak termasuk dalam nusyuz? Okey, contohnya suaminya anti vaksin, isterinya pro vaksin. Suami anti vaksin, isteri pro vaksin. Jadi adakah sini wajib isteri mentaati suami? Ini tidak termasuk dalam kewajipan yang Allah wajibkan ke atas isteri untuk mentaati suami. Seperti mana tidak termasuk kewajipan, contoh pemerintah suruh ambil vaksin, rakyat tak mau. Tidak termasuk dalam dosa melanggar perintah ulama ni. Sama lebih kurang. Faham tak? Suami tak bagi vaksin, tapi isteri ambil juga. Derhaka ke tidak? Tidak. Pemerintah suruh ambil vaksin, rakyat tak ambil vaksin. Sebab apa? Dia rasa mudarat pada dia. Derhaka kepada pemerintah tidak? Tidak. Faham tak? Sebab apa? Sebab benda ni asalnya termasuk pada mubahat.
Faham tak? Berubat ni hukum asalnya mubah. Berubat ni asalnya mubah. Jadi apabila benda tu mubah, benda tu diharuskan. Jadi suami tidak boleh mengharamkan kepada isteri, dan pemerintah tidak boleh mewajibkan pada rakyatnya. Sebab benda ni ijma' ulama' mubah. Faham tu? Sebab masing-masing ada apa? Tak termasuk dalam ketaatan rakyat kepada pemimpin. Jelas ya? Ijma' ulama'. Carilah apa Rasulullah sebut, innallaha qad, ini kita letakkan vaksin hukum ubat ya. Kalau kita letakkan vaksin ni hukum ubat, innallaha qad ja'ala likulli da'in dawa'. Okey, Allah telah menjadikan bagi setiap penyakit ada penawarannya. Okey. Fatadawu, maka berubatlah. Innallah, berubatlah kamu. Okey, jadi suruhan ni kita sebut apa? Ulama sebut suruhan lil ibahah. Jadi ibahah, ini adalah ibahah harus. Apabila harus, masing-masing rasa mana lebih baik untuknya. Faham tak? Okey. Contoh, isteri, suami tak boleh mengharamkan isterinya daripada mengambil vaksin. Kau ambil vaksin ya. Nanti sebab apa? Keyakinan aku vaksin ini akan melemahkan antibodi badan kau. Sebab Allah telah sempurnakan dalam badan kita, telah lengkap antibodi. Allah sebut walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah telah ciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Dan kebaik kejadian mana apa? Badan kita mampu, antibodi, sel darah putih kita mampu untuk menghadapi semua penyakit. Jangan kau, sebab apa? Keyakinan aku, apabila kau vaksin, kau akan melemahkan sistem antibodi badan kau. Kau akan attack antibodi badan kau. Jadi kau mendedahkan badan kau pada penyakit. Bukan saja bawa mudarat badan kau, nanti kau keluar kau pada penyakit, anak-anak pun kena, kami pun kena. Faham tak? Sebab badan kau telah lemah. Jadi bila-bila masa kau boleh diserang penyakit, jadi kami lemah, nanti kami pun kena penyakit. Sebab apa? Kau yang bawa, sebab kau lemah sudah. Kau kerja kau, keluar rumah bawa penyakit saja. Sebab apa? Antibodi badan kau lemah. Faham tak? Jadi aku haram kau ambil vaksin sebab apa? Takut mudarat kepada anak-anak kita. Faham tak? Bolehkah suami buat begitu? Ataupun kerajaan buat begini, kami wajibkan rakyat ambil vaksin sebab apa? Kalau kau ambil vaksin, kau mendedahkan diri kau kepada apa? Kepada penyakit. Nanti kau sebarkan pada orang lain. Sebab tu benda ni ada harus. Masing-masing balik pada pilihan sendiri. Sebab tu kita kata, seperti mana kerajaan tidak boleh mewajibkan pada rakyatnya. Sebab apa? Masing-masing sini ada ijtihad sendiri. Faham tak? Masing ada pendapat sendiri. Dan pakar pun berbeza. Pakar pun berbeza. Sini kita balik apa? Kita balik pada hukum asalnya, iaitu ibahah. Siapa ambil, siapa tak mau ambil, tak payah ambil. Sebab apa? Sebab madarratuhu ghairu vaksin ni sampai sekarang vaksin madarratuhu ghairu mutahaqqiqah, manfaatuhu ghairu mutahaqqiqah. Mudaratnya pun kita tak pasti, kepentingan tak pasti. Sebab Perdana Menteri sebut tadi kan, dan parlimen kan, jangan kita sangka dengan vaksin ini boleh menjamin kita tidak dijangkiti dan menjangkiti. Kan dalam parlimen disebut tu. Jadi kita kata madarat dia ghairu mutahaqqiqah wa madhhab mutahaqqiqah. Maslahatu mutahaqqiqah. Mudaratnya pun tak pasti, manfaatnya pun tak pasti. Nah, jangan kita sangka dulu kita tunggulah vaksin sebab janji sudah kan. Nanti setelah semua divaksin, kita boleh buka Jumaat, solat berapat-rapat balik. Tapi jangan sangka setelah kita divaksin, kita boleh ingat jangan sangka vaksin ni kita tak dijangkiti, tak menyakiti. Hendaklah menjaga SOP juga. Sama dia tak? Maknanya sekarang sebab benda tu maslahatu ghairu mutahaqqiqah wa manfaatu ghairu mutahaqqiqah. Maslahat dia tidak pasti, manfaat dia tak pasti. Jadi balik pada hukum asal, harus. Jadi sini kalau isteri tak ambil, dia tidak menderhaka pada suaminya. Rakyat tak ambil, tidak menderhaka pada kerajaan dia, pimpinan dia. Wadah dah. Sebab tu masing-masing apa? Istikharah ma khaba man istakhara. Tidak rugi orang beristikharah. Wadah. Okey, jelas kan? Okey. Wallahu taala a'lam. Yang saya sebutnya. Sebab benda tu balik pada hukum asal harus. Sebab tu yang kita wajib ni taat pada pemimpin semua tu. Kalau benda tadi manfaat dia apa? Mutahaqqiqah. Faham tu? Contoh. Okey, asal hukum memburuti harus.
Asal hukum membunuh harus. Tapi tiba-tiba payau nak habis sudah, nak pupus sudah. Payau nak pupus sudah. Ataupun asal Pak, asal meneroka hutan ni, ingat contoh yang wajib kita taat kerajaan. Asal meneroka hutan ni harus kan? Sebab Allah sebut manusia dijadikan untuk mengimarahkan muka bumi. Asal meneroka hutan harus. Sebab Rasulullah sebut kan, man ahya ardan maitan fawalahu. Siapa yang meneroka bumi yang mati, dia teroka kawasan hutan, bagi miliknya. Makna hukum meneroka kawasan yang belum terokai harus. Hukum harus kan? Tetapi tiba kerajaan sebut benar harus, kerajaan larang. Dia sebut tidak dibenarkan meneroka kawasan ni. Sebab masalah dia apa? Kalau kamu teroka bukit tadi, hujan turun kotor air, ada masalah tak? Masalah yang pasti. Sebab kalau kita tebang pokok atas bukit, yang macam buat sekarang ni, sungai jadi apa? Semua jadi keruh airnya. Jadi situ biarpun hukum asalnya harus, tetapi apabila kerajaan buat begitu, kawasan ni dilarang terokai, wajib kita taati. Sebab apa? Sebab maslahat dia mutahaqqiqah, benda yang pasti. Wadah? Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, min mazidah. Ya Rabb lakum sultani. Allahumma shalli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadhil waj'alna al-muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.